Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabi Seklan. Apa benda speaker Dewan Undangan Negeri Depolis ini? Sekejap kata ada PRK. Sekejap kata tak ada PRK. Sekejap kata kosong. Sekejap kata tak kosong. Mana satu yang betul ni? Boleh ke UTWT macam ni? Sampai Profesor Syam Rahayu pun kata tak pernah-pernah dibuat. Umum ada PRK lepas tu tarik balik. Mari saya jelaskan kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita ingatkan kisah dekat polis ini dah boleh tutup buku dah. Iyalah MB baru pun dah dilantik, exco exco pun bakal dilantik. And then PAS pun menyatakan sokongan dan kekal dalam kerajaan negeri Perlis. Jadi patutnya kita dah boleh move on rupa-rupanya kita masih lagi terpaksa tak move on. Ini berikutan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh speaker dewan undangan negeri Perlis yang telah menyatakan bahawa tidak ada lagi keperluan untuk membuat PRK bagi mengisi kekosongan kerusi-kerusi yang telah dikosongkan itu. Dan sekadar untuk rekod kita tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita semua tahu berikutan krisis perlis baru-baru ini, 3 buah kerusi yang dahulunya merupakan kerusi-kerusi PAS telah pun mengalami kekosongan luar jangka iaitu kerusi Bintung, kerusi Coping dan juga kerusi Guar Sanji di mana penyandang-penyandangnya telah keluar parti atau lebih tepat lagi terhenti keahlian parti kerana mereka telah melanggar ketetapan yang telah digariskan di bawah perkara 15A dalam perlembagaan PAS dan berdasarkan kepada Undang-Undang Tubuh Negeri Polis perkara 50A (1) dan A (2) mana-mana ahli dewan undangan negeri yang tidak lagi menjadi ahli parti atas apa jua sebab maka selepas dipastikan oleh speaker maka speaker berhak untuk mengumumkan kekosongan luar jangka bagi kerusi-kerusi yang tersebut itu dan di sini ada timbul persoalan perlu ke buat PRK? Sebab ialah bukan satu, bukan dua tapi tiga kerusi dah kosong. Untuk menjawab soalan ini, kita kena faham satu perkara. Andai kata kalaulah tempoh sidang dewan itu kurang dari tiga tahun, maka tak payah sembang banyak. Memang perlu buat PRK. Tetapi seandainya kalau lebih dari tiga tahun, maka di bawah perkara 55 Perlembagaan Pelis, tak perlu untuk buat PRK pun. Tidak ada keperluan. Bukan tak boleh. Tidak ada keperluan. Maksudnya tak wajib buat ianya terpulang kepada kuasa speaker. Jadi dalam hal ini tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, sekalian, speaker Dewan Undangan Negeri Perlis pada ketika itu mendapati. Pada ketika itu, MB masih lagi Ustaz Syukri. Tetapi Ustaz Syukri hanya disokong oleh enam orang ahli Dewan Undangan Negeri Lepas saja. Lima ada bersatu dah hantar SD menyatakan mereka menarik kembali sokongan. Dan kena ingat eh, untuk menjadi kerajaan dekat Negeri Perlis, dia punya majoriti mudah ialah lapan kerusi. Pas cuma ada enam. Tiga dah tak ada apa-apa. Langsung keluar. Dah kosong kosi. Lagi satu pula pembangkang iaitu PKR. Jadi oleh kerana itu, speaker Dewan Undangan Negeri Polis pada ketika itu berpandangan seandainya kalau MB dari PAS itu iaitu Cikgu Syukri mengekalkan jawatan beliau tetapi hanya dengan sokongan enam orang adun maka kerajaan polis menjadi kerajaan minoriti dan itu akan menggugat kestabilan negeri polis. Maka ketika itu, speaker menggunakan kuasa beliau di bawah perkara 55 mengisytiharkan keperluan untuk mengadakan PRK bagi mengisi kekosongan di tiga buah kerusi tersebut. Betul ke nak isi dengan pas confirm pas boleh menang? Even Marzuki Muhammad pun kata kalau bertanding pun belum tentu pas boleh menang dua kerusi, tinggal satu kerusi je ke apa-apa kan? So sama juga. Yang itu belakang cerita. Apa yang berlaku dekat pelan raya itu bukan kerja kita. Itu kerja Allah. Yang penting kekosongan itu mestilah diisi pada ketika itu kerana kalau Cikgu Shukri kekal sebagai MB, beliau akan menjadi MB bagi sebuah kerajaan minoriti. Tak boleh jadi macam tu. Eh, tapi lepas tu apa pasal tiba-tiba pula Speaker Dewan tarik balik apa tu kenyataan kepulangan PRK? Kenapa tiba-tiba dia umumkan tak payah PRK pula? Macam ni. Selepas itu, Cikgu Shukri kan letakkan jawatan. Betul tak? Bila Cikgu Shukri letakkan jawatan, so Raja Pelis telah memilih seorang MB baru. Dan kita semua tahu Raja Pelis telah memilih Abu Bakar Hamzah dari bersatu sebagai Menteri Besar Pelis yang baru. Dan Abu Bakar Hamzah ini mula-mula hanya mendapat sokongan lima orang adun saja termasuk diri dia. Dan selepas itu PAS mengumumkan bahawa mereka kekal menyokong Kerajaan Perikatan Nasional Pelis, kekal menyokong Abu Bakar Hamzah sebagai MB dan mereka tidak akan keluar dari Kerajaan Pelis. Cuma mereka tak nak jawatan exco. Tak ada masalah. Mereka ada ESKO ke tak ESKO ke. Janji mereka menyatakan sokongan tanda Abu Bakar Hamzah dan juga kerajaan Perikatan, Perikatan, Perikatan Nasional Plus, maka tak ada isu lagi dah. Maka polis kembali menjadi kerajaan yang mempunyai majoriti yang kuat iaitu sebanyak 11 ADUN kesemuanya daripada 15 ADUN. Maka di situ kerajaan polis sudah kembali stabil. Speaker pun merasakan yang tidak ada keperluan lagi dah untuk mengadakan PRK sebab kerajaan sudah stabil maka beliau pun mengeluarkan pengumuman menarik kembali ketetapan agar ada keperluan PRK dibuat. So, lepas ni tak payah PRK lah sebab kerajaan polis sudah pun stabil. Boleh faham benda tu eh? Mula-mula kerajaan tak stabil sebab MB Syukri cuma ada sokongan enam orang adun, kerajaan minoriti. Tapi lepas bertukar MB dan PAS pun nyatakan, okey tak apa, kita sokong kerajaan baru ini, maka tak timbul isu. Sudah ada 11 majoriti, maka tidak ada keperluan untuk mengadakan PRK bagi mengisi konsekuensi yang kosong luar jangka itu. Sebab apa? Sebab sidang Dewan Undangan Negeri Perlis telah pun melepasi tempoh 3 tahun. Dia punya sidang dun dah matang, tak payah nak PRK lagi dah. Kursi-kursi itu kekal kosong sehinggalah pilihan raya seterusnya diadakan. Persoalan, boleh ke buat macam tu? Jawapan tak ada masalah, boleh je. Bukan tak pernah pun yang kursi-kursi yang dikosongkan atau terkosong itu dikosongkan sampailah ke PRU atau PRK berikut atau PRN berikutnya. Macam contoh, Kursi Allah Yaamah, Dr. Lok Lok dekat Titi Wangsa. Masa itu Dr. Lok Lok kan dia meninggal dunia pada tahun 2011. Jadi pada ketika itu belum merupakan ahli Parlimen Titi Wangsa. Dan memandangkan pada ketika itu Parlimen telah pun mencapai usia matang 3 tahun, maka tidak ada keperluan. Kursi itu kosong, tidak ada uh, MP sebagainya, tetapi tidak dilakukan sebarang uh, raya kecil untuk mengadakan Dr. Lok Lok sampailah PRU yang ke-13 sama juga dekat tahun 2020. Ini cerita lain pula. Mahkamah pada ketika itu telah membatalkan kelayakan ADUN Pujut dari Sarawak iaitu Dr Ting Chong Chun dari DAP kerana beliau ini mempunyai dua kerakyatan. Sama juga kisahnya DUN Sarawak pada ketika itu sudah pun mencapai usia matang 3 tahun maka tidak ada keperluan untuk mengadakan PRK bagi menggantikan Dr Ting. Apa lagi tahun 2023. Lagi best, empat kerusi Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang iaitu Seberang Jaya, Sungai Aceh, Bertam dan juga Teluk Bahang telah diisytiharkan kosong oleh Speaker Dun Pulau Pinang di bawah perkara 14A. Kerana apa? Keempat-empat ahli itu telah melompat parti. Pada ketika itu, mereka telah keluar dari parti. Tapi oleh kerana ketika itu, Dun Pulau Pinang pun dah melepasi tempoh matang, maka tidak ada PRK diadakan bagi keempat-empat kerusi tersebut. Jadi, tidak timbul isu sama ada boleh atau tidak. Speaker DUN mengisytiharkan tak payah PRK. Kerusi itu kekal kosong sampai PRU atau PRM berikutnya. Sebab kategori memang itulah. Memang tak ada masalah pun. Kerusi-kerusi yang kosong itu, dun kosong itu adalah pihak yang akan menjaganya. Sama ada pusat khidmat masyarakat, ada parti, aa, bekas parti, bekas adun kan. Ataupun mungkin DUN-DUN itu dijadikan sebagai DUN Angkat Negeri Polis. Ataupun adun-adun yang sedia ada akan menjadikan dun-dun yang kosong itu sebagai dun angkat mereka. Wallah wala bisawab yang ini kita serahkan kepada kepimpinan negeri polis untuk menentukannya. Cuma timbul satu persoalan. Profesor Syarmahyu kata tak pernah terjadi sebelum ini speaker dun menarik kembali kenyataan untuk mengadakan PRK. So, betul ke kuasa nak mengadakan PRK ni kuasa speaker dan ada ke masalah anda kata kalau speaker menarik balik ke tetapan tersebut? Nombor satunya untuk Dewan Undangan Negeri. Kalau masih bersidang dan berlaku kekosongan luar jangka ke apa-apa ke, kuasa untuk mengadakan PRK atau menyatakan PRK ini perlu diadakan atau tidak, terserah kepada Speaker Dewan. Speaker Dewan akan layas dengan SPR sama ada perlu atau tidak untuk mengadakan PRK. Memang kuasa beliau tak boleh dinafikan. Dan kalau benda tu tak pernah lakukan, dan boleh ke benda tu terjadi? Ke satu benda yang pelik? benda tu memang tak pernah berlaku tetapi benda itu juga bukan satu perkara yang pelik. Macam saya sebutkan tadi, kuasa untuk memanggil ataupun membatalkan pilihan raya kecil bagi dun luar jangka yang kosong ini kan terletak 100% di tangan speaker Dewan Negeri tersebut. Kalau speaker kata ada keperluan kita nak panggil PRK, then PRK lah dia. Tapi kalau speaker kata, oh tak jadi dah PRK, no problem, tak ada masalah. Sebab kawasan itu masih lagi belum diwartakan untuk dijadikan sebagai kawasan pilihan raya. SPR tak keluarkan apa-apa statement lagi, belum meluarkan apa-apa gazette, belum mengisytiharkan apa-apa. Andai kata kalau SPR dah isytihar, okey, speaker dun dan isytihar benda tu ada pelan radio akan jual, jual jangka, andai SPR pun kata, okey, kita ni makluman kita isytihar akan ada PRK, then ah ha, itu memang tak boleh nak util lagi lah kan. Tetapi SPR tak keluarkan apa-apa kenyataan lagi, cuma speaker dun saja yang keluarkan kenyataan, maka tak ada masalah seandainya kalau perkara itu ditarik kembali. No problem at all. Jadi itulah. Krisis polis ini sebenarnya ada hikmah juga tuan-tuan sekalian. Ianya mengajarkan kita lagi tentang bidang kuasa speaker, tentang bagaimanakah perjalanan negeri itu berjalan dan macam-macam lagi. Bukan sekadar isu pas dan bersatu saja, bukan isu khianat saja, bukan isu broker saja. Tetapi kita banyak belajar berkenaan dengan bidang kuasa, berkenaan dengan perjalanan demokrasi dan juga tentang orang kata apa keboleh upayaan mana-mana pihak untuk bertindak. Dan juga kita juga belajar tentang erti setiap kawan dan yang paling utama sekali keboleh upayaan mana-mana parti untuk invoke apa-apa saja dalam perlembagaan mereka untuk ialah benda-benda berkaitan dengan parti dan sebagainya. Memang ialah hikmah kat situ kan kita banyak belajar di sini tuan-tuan dan -tuan tetapi apa apa pun, isu polis ini bagi saya dah boleh tutup buku dah. Benda dah jadi pun. Paling-paling kuat pun setelah ini, kita minta PAS dengan bersatu duduk semeja bincang balik. Iron out apa yang problem. Anda kata kalau PAS still tak puas hati pasal bersatu khianat ke apa-apa ke atau bersatu tak puas hati dengan PAS sebab tuduh macam-macam ke, bincangkan dengan majlis dengan tak payah nak keluarkan kenyataan terbu ke lidah. Yang ini saya sebut nama terus. Kepada sesiapa saja termasuklah dun-dun polis yang ada sekarang ni, ada undun polis yang ada sekarang ini, termasuklah ketua Dewan Ulama Polis iaitu Ustaz Ahmad Adnan Fadil dan juga ketua Pendangga Bersatu Tun Faisal semua berhenti dari keluarkan kenyataan pelik-pelik yang boleh menambahkan lagi garam pada luka, menambahkan bisa pada patukan ular tersebut. Diam-diam sudah serahkan pada pihak pimpinan untuk mengenai gerundingan sekarang ada agenda yang lebih penting. Nombor satunya, nak melantik pengurusi PN yang baru. Nombor duanya, untuk menggerakkan agenda penyatuan ummah. Itu lagi besar, itu lagi patut kita fokuskan. Dah tahun 2026, PRU setahun lebih je lagi. Takkan kita nak bergaduh benda-benda bodoh macam ni kot. Tapi itulah, kita faham, pasti akan ada pihak yang nak memekak, pasti akan ada pihak yang lebih sudah kuah, pasti akan ada pihak yang akan terus menyatakan perasaan tak puas hati. Dan kepada anda, yang bercita-cita untuk terus menyembahkan minyak pada api ini, ini kata-kata saya untuk anda. Tahu tak Tuan Hamba kalau Hamba kirimkan ke akhirat?